Kerana kesemua plat-plat ini sentiasa bergerak kira-kira 10 cm setahun. Walaupun pergerakan ini dianggap kecil dari segi unitnya, tetapi lama-kelamaan ia akan mewujudkan satu tenaga yang kuat di bawah kerak bumi apabila di antaranya bergeser dan berlanggar. Akan menyebabkan berlakunya gempa bumi atau ledakan gunung berapi sekiranya berlaku di daratan. Manakala apabila berlaku gempa bumi di lautan, akan menghasilkan tsunami sebagaimana berlakunya di Aceh. Sebahagian besar, hotel dan resort mengalami kerosakan teruk yang boleh menjejaskan industri pelancongan negara tersebut. Lebih 6,000 kematian dicatatkan di Thailand, walaupun jumlah yang masih hilang masih belum diketahui.
Keputusan sumber air bersih dan lain-lain kemudahan awam serta makanan akan memungkinkan jumlah kematian akan terus meningkat akibat serangan penyakit seperti taun dan malaria.